Mengapa ada pihak takut untuk membenarkan pimpinan parti-parti kerajaan perpaduan menyambut PMX di Terengganu baru-baru ini? Pemimpin Pakatan Harapan, PH, dan BN Terengganu mendakwa mereka dihalang daripada menyambut ketibaan Perdana Menteri Anwar Ibrahim yang mengadakan lawatan ke lokasi banjir di negeri itu semalam. Pengerusi PH Terengganu Mohan Hasbi Muda berkata, mereka terdiri daripada sekitar 40 orang menunggu di lapangan terbang Sultan Mahmud pada jam 9.30 pagi. Bagaimanapun katanya, mereka dimaklumkan tidak dibenarkan masuk untuk bertemu dan mengiring Anwar yang dilaporkan tiba pada jam 10.25 pagi. Kami sama-sama menunggu ketibaan Perdana Menteri yang datang meninjau situasi banjir di negeri Terengganu. Malangnya kami begitu kesal kerana kepimpinan daripada parti kerajaan perpaduan tidak dibenarkan untuk masuk menyambut Perdana Menteri. Ini satu penghinaan kepada parti-parti kerajaan perpaduan di Terengganu, katanya dalam satu rakaman video yang dikongsi kepada Malaysia Kini, hari ini. Turut kelihatan bersama pengerusi UMNO Terengganu, Rosie Mamat dan bekas Menteri Besar Terengganu, Ahmad Said. Semalam, Anwar diiringi Menteri Besar Terengganu Ahmad Samsuri Mokhtar melawat beberapa pusat pemindahan sementara, PPS, di negeri itu selain mengumumkan peruntukan tambahan berjumlah 25 juta RM masing-masing kepada Kelantan dan Terengganu. Mohd Hasbi yang juga seorang ahli Dewan Negara mendakwa, kejadian seumpama itu adalah pertama kali berlaku dalam sejarah selain mendakwa ia merupakan arahan pihak atasan kerajaan negeri. Ini pertama kali berlaku dalam sejarah, jadi kita harap kerajaan negeri, Terengganu, tidak mengamalkan politik sebegini. Jadi dalam kita menghadapi bencana ini tidak sepatutnya perkara ini dilakukan, kami amat kesal dan berharap perkara ini tidak berulang di masa akan datang. Kita juga difahamkan juga JPKKP, Jawatankuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung Persekutuan, di kampung-kampung juga tidak diberikan peranan untuk membantu di PPS, katanya. Tambah Ketua Pemuda Amanah itu, susulan kejadian itu hanya segelintir pimpinan Kerajaan Perduan Terengganu yang dapat mengiring Anwar di lokasi-lokasi PPS. Malaysia Kini sedang cuba mendapatkan maklum balas kerajaan negeri.